Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faridul Syahmi bin Khairul Anwar daripada unit Sejarah 3 akan menerangkan ataupun membentangkan aa, perkembangan pengurusan kurikulum sejarah sekolah rendah di Malaysia dan ciri-ciri guru yang berkesan guru-guru sejarah yang berkesan. Jadi dalam Uh, video ini saya akan mengaitkan elemen ataupun uh, membentangkan tajuk, uh, elemen 6C 3E dan 3R dalam kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna ataupun KPPB mengikut keperluan utama jadi uh, kita akan bergerak, kita akan lihat dahulu uh, so, arahan soalan jadi uh, tugasan 2 Persembahan akan mengambil markah sebanyak 10% Dan secara individu pelajar dikendaki membuat satu pengucapan Pengucapan awam bagi menjelaskan perkembangan pengurusan Kurikulum sejarah sekolah rendah dan ciri-ciri guru sejarah yang berkesan Jadi seperti yang saya cakap tadi Persembahan perlulah mengaitkan elemen 6C, 3I dan 3R dalam Kapasiti Pedagogi Pembelajaran Bermakna ataupun KPBB mengikut keperluan Baiklah seterusnya, marilah kita bergerak kepada kita mulakan pembentangan ini dengan slide yang pertama iaitu Perkembangan kurikulum sejarah sekolah rendah dan ciri-ciri guru -ciri guru sejarah yang berkesan. Jadi dalam perbincangan ini saya akan menelusuri evolusi ataupun perkembangan kurikulum sejarah di peringkat sekolah rendah dan juga saya akan memberi ciri-ciri guru sekolah ciri-ciri eh, guru sejarah yang berkesan dalam konteks pengajaran dan pembelajaran abad ke-21. Jadi sebenarnya sejarah ini uh, memainkan peranan yang amat penting untuk uh, membina jati, jati diri a uh, pemuda-pemuda ataupun remaja di negara kita. Jadi uh, marilah sama-sama kita mulakan bagaimana kurikulum sejarah di sekolah rendah telah telah berubah dari semasa ke semasa dan apakah ciri-ciri guru sejarah yang dapat menjadikan pengajaran sejarah benar-benar hidup dan berkesan Jadi kita bergerak kepada slide yang kedua iaitu perkembangan kurikulum sejarah sekolah rendah di Malaysia Jadi pada awalnya a ataupun saya ambil pada zaman Pera merdeka sebelum tahun 1957 ataupun lebih spesifiknya pada tahun 1918 dekat, Malaysia, dekat Tanah Melayu ni tiada mata pelajaran yang khusus terhadap sejarah kalau ada pun pada masa itu pendidikan di bawah pentadbiran British jadi pada masa itu Murid-murid uh, sekolah rendah akan diajarkan sejarah uh, negara mereka dan bukan sejarah Tanah Melayu dan ini disebabkan uh, ini bertujuan untuk uh, menjadikan membuatkan murid-murid di sekolah rendah menganggumi bangsa-bangsa mereka budaya-budaya mereka dan sebagainya jadi jadi seterusnya Selepas mereka pada tahun 1957 lahirlah laporan razak iaitu asas kepada sistem pendidikan Malaysia. Jadi sebenarnya laporan ini mula menekankan semangat perpaduan dan kebangsaan tapi pada masa itu sejarah telah masih belum dijadikan subjek utama di sekolah rendah. Maksudnya selepas lahirnya laporan razak ini telah uh, telah muncul subjek sejarah yang menekankan sejarah tanah Melayu itu sendiri uh, kepada dalam pendidikan Malaysia. Tetapi tidak bukanlah uh, sebagai pendidikan ataupun pembelajaran utama kepada murid-murid masa tersebut. Masuk pula tahun 1930, 1983, lahirlah kurikulum bersepadu sekolah rendah dan dal, ataupun kita panggil sebagai KBSR. Dalam KBSR ini, unsur sejarah mula dimasukkan secara tidak langsung dalam subjek kajian tempatan di usia muda. iaitu pada tahun aa, pada tahun 4, 5 dan tahun 6. Tujuannya adalah untuk memupuk semangat patriotik dan mengenal negara. Jadi aa, dalam aa, sele, selepas munculnya KBSR ni Uh, sejarah menjadi subjek utama tetapi hanya pada uh, tahap kedua sekolah rendah iaitu tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. Dan ini bertujuan untuk mengumpul uh, semangat patriotisme sejak dari kecil lagi. Sejak dari tahun 4 ataupun sebab sejak dari kanak-kanak. Jadi seterusnya pada tahun 2011 kita perkenalkan Malaysia telah memperkenalkan kurikulum standard sekolah rendah ataupun KSSR. Buat pertama sekali buat pertama kalinya sejarah dijadikan subjek rasmi. Bermula dari tahun 4, murid belajar tentang identiti negara dan perjuangan tokoh bangsa. Dan pada waktu ini murid akan belajar sejarah yang menekankan sejarah Tanah Melayu itu sendiri kepada murid-murid pada masa tersebut dan yang terbaru tahun 2014 adalah sejarah ini ditetapkan sebagai mata pelajaran teras dan wajib lulus di peringkat sekolah rendah dan menengah ini menunjukkan berapa pentingnya pendidikan sejarah dalam membina jati diri dan semangat patriotik jadi Wah, pada tahun 2014 ni murid-murid perlu -murid perlulah wajib lulus dalam dalam subjek sejarah ni kerana ia telah menjadi subjek teras dan subjek wajib dan ini bertujuan untuk menekankan ataupun menitikberatkan kepentingan sejarah kepada diri kita sendiri. Jadi pada tahun 2017 pula KSSR disemak semula Jadi uh, fokusnya kepada uh, kemahiran berfikir aras tinggi ataupun kita panggil sebagai kebat dan pembelajaran berasaskan inquiry supaya murid lebih aktif mencari dan menilai maklumat sejarah sendiri Maksudnya pada tahun 2017 ni uh, telah diajarkan kebat iaitu kemahiran berfikir aras tinggi supaya kita aa, buka buka pemikiran anak muda ni dengan lebih mendalam ataupun dengan lebih kritis tentang pandangan mereka terhadap sejarah-sejarah tanah Melayu akhirnya sejarah abad ke-21 kini lebih digital, interaktif dan kontekstual. Guru guna teknologi, video dan aktiviti kolaboratif untuk menjadikan sejarah lebih hidup dan bermakna kepada murid itu sendiri. Baiklah, seterusnya kita beralih kepada ciri-ciri guru sejarah yang berkesan. Jadi, untuk menjadi seorang guru yang uh, guru sejarah yang berkesan ataupun guru sejarah yang berjaya ini mereka bukan sahaja perlu memiliki ilmu pengetahuan sejarah yang tinggi tetapi juga perlulah menjadi pemudah cara dan mencetus pemikiran pemikiran kritis dalam kalangan murid-murid. Jadi ciri-ciri guru -ciri sejarah yang pertama adalah mereka perlulah pakar dalam segala aspek kandungan sejarah. Ini bermakna mereka mesti menguasai berkentuhan secara secara mendalam memahami konstek peristiwa dan tahu menggunakan sumber primer serta su sekunder yang dengan betul jadi dengan ini mudahlah untuk seorang guru itu menceritakan ataupun maksudnya oh, peristiwa dan mudah bagi baginya untuk menjawab apa-apa soalan yang daripada murid-murid Ciri-ciri guru-guru sejarah yang berkesan yang kedua adalah Guru perlulah mahir dalam pedagogi inovatif Jadi ini termasuklah aa, pelbagai kaedah pengajaran seperti simulasi aa, Penceritaan atau storytelling Dan mengintegrasikan teknologi digital Dan ini adalah bertujuan untuk menjadikan Pembelajaran lebih menarik dan bermakna Jadi yang seterusnya adalah guru sejarah juga berperanan sebagai fasilitator pemikiran kritis iaitu dalam pembelajaran guru membantu ataupun dalam contohnya guru membuat satu permasalahan ataupun membuat satu cerita yang memaksa murid menyoal menilai bukti sejarah dan membina pandangan mereka sendiri berdasarkan fakta yang sahih. Jadi, uh, bila dia dah bagi bukti, dah bagi uh, penyataan. Jadi kita cuba betulkan apa yang salah dan perlulah kaitkan dengan nilai-nilai keluarga negaraan. Jadi yang akhir sekali adalah seorang guru sejarah yang berkesan ialah mem, uh, mem, pembina jati diri murid-murid. Jadi uh, ini bermaksud guru-guru uh, perlulah menghubungkan isi pelajaran sejarah itu dengan isu semasa dengan nilai-nilai kewarganegaraan dan memupuk identiti kebangsaan bagi a uh, memupuk nilai patriotisme dan tanggungjawab sebagai warganegara yang beretika. Jadi seterusnya saya akan menerangkan pula apa itu kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna ataupun KPBB yang merangkumi elemen 6C, 3E dan 3R. Jadi, dalam usaha memperkukuhkan pengajaran sejarah, guru perlu memahami konsep kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna terlebih dahulu ataupun KPBB. Iaitu merupakan satu kerangka yang menekankan pembelajaran yang aktif, reflektif dan berasaskan pengalaman sebenar. Jadi maklumat utama KPB ini adalah untuk menjadikan murid terlibat secara langsung dalam proses pembelajaran supaya mereka bukan sekadar menghafal fakta sejarah tetapi benar-benar memahami dan menghayati ilmu tersebut dalam kehidupan secara seharian. Jadi dalam konteks ini KPBB menekankan empat komponen utama iaitu pembelajaran bermakna yang pertama di mana murid membina pengetahuan yang berkekalan melalui pengalaman dan pelibatan aktif. Kedua ialah pedagogi yang menuntut guru melaksanakan pengajaran secara aktif, reflektif dan interaktif. Ketiga adalah persekitaran pembelajaran. Guru perlu mewujudkan aa, satu suasana kelas yang kondusif dan menyokong pembelajaran kolaboratif serta menggalakkan penerokaan idea dan akhir sekali kurikulum itu sendiri iaitu kurikulum itu perlu direka bentuk berpusatkan murid serta berkait dengan konteks kehidupan sebenar Baiklah, slide seterusnya menerangkan elemen 6C dalam KPPB iaitu elemen 6C merupakan tunjang kepada pembelajaran abad ke-21 dan ia amat penting dalam konteks pengajaran sejarah. Jadi enam elemen ini dimerangkumi. Collaboration, Communication, Creativity, Critical Thinking, Citizenship dan Character. Jadi pertamanya, Collaboration. Collaboration ni uh, dalam bahasa Melayunya adalah kerjasama. Dan ini membolehkan murid bekerja dalam kumpulan untuk menganalisis sumber sejarah dan berkongsi pandangan mereka. Jadi dalam uh, apabila murid bekerjasama ini uh, murid boleh berkongsi berkongsi idea dan pendapat tentang uh, pengetahuan sejarah yang sedia ada. Kedua adalah communication iaitu menekankan keupayaan murid untuk menyampaikan hasil dapatan sejarah secara, secara berkesan dan bertulis dengan jelas serta berkesan. Jadi uh, dengan elemen ini Murid dapat menyampaikan, dapat memahami isi pembelajaran Dan dengan pemahaman tersebut, dia dapat me, me, menyampaikan hasil dapatan mereka Secara lisan dan bertulis dengan berkesan Jadi ketiganya adalah kreativiti Kreativiti ini uh, menggalakkan murid membina semula peristiwa sejarah Melalui berbagai bentuk projek seperti drama, lakonan atau model kreatif Contohnya uh, dia buat uh, peristiwa JW Bush di Perak. Murid akan melakonkan semula dan ini akan uh, memupuk pemikiran kritis dan kreatif murid-murid. Seterusnya adalah critical thinking iaitu dia membentuk murid yang mampu menilai kesahihan sumber sejarah membandingkan berbagai perspektif dan membuat tafsiran yang rasional. Elemen yang kelima adalah citizenship iaitu membantu murid memahami tanggungjawab mereka sebagai warganegara negara serta peranan mereka dalam membina negara bangsa. Ahli sekali, akhir sekali karakter menekankan pembentukan nilai-nilai moral sebagai integriti, empati dan rasa hormat terhadap tokoh serta peristiwa sejarah. Secara keseluruhannya, elemen 6C ini menjadikan pembelajaran secara satu wadah dan yang bukan hanya memupuk tetapi juga membina insan yang seimbang dan berahlak. Okay, baiklah, elemen seterusnya dalam KPPB ialah 3E iaitu Engagement ataupun Ransangan dan uh, Exploration ataupun penerokaan serta Explanation iaitu Penghuraian. Jadi, elemen pertama, engagement. Bermaksud guru perlu mencetuskan rangsangan awal supaya murid terlibat secara aktif dalam pembelajaran. Contohnya, guru boleh menggunakan klip video, gambar sejarah atau lawatan maya ke tapak warisan untuk menarik minat murid terhadap topik yang dipelajari. Sebagai contoh, saya bandingkan uh, pembelajaran yang pasif. Iaitu, guru itu hanya bercakap dan murid hanya mendengar tanpa um, tanpa dapat mendapat bayangan yang jelas. Jadi uh, pembelajaran ini sebenarnya bosan dan uh, mem membuatkan murid tidak tertarik untuk belajar sejarah. Berbanding dengan uh, yang rangsangan ini, guru menggunakan um, mm, rangsangan yang menarik menarik murid tersebut untuk men, uh, untuk lebih tertarik dengan uh, subjek sejarah ini. Jadi seterusnya exploration iaitu penerokaan. Ah uh, exploration ni memberi peluang ke kepada murid meneroka sesuatu peristiwa sejarah melalui aktiviti penyelidikan kendiri atau projek berasaskan inquiry. Murid belajar mencari maklumat sendiri dan membuat penemuan bermakna. Hai sekali Explanation iaitu uh, murid diberi ruang untuk menghuraikan semula konsep atau peristiwa sejarah menggunakan bahasa mereka sendiri. Melalui penghuraian ini, guru dapat melilai tahap kefahaman dan kematangan murid dalam mentafsir sejarah. Maka sejelaslah bahawa 3E ini bukan sahaja meningkatkan perlibatan murid tapi juga menjadikan pembelajaran sejarah lebih aktif, reflektif dan menyenangkan. Seterusnya slide yang seterusnya adalah elemen 3R iaitu kaitan kaitan dengan dunia nyata. Jadi dalam usaha menjadikan pembelajaran sejarah lebih bermakna, elemen 3R ni memainkan peranan yang amat penting. 3R merujuk kepada relevance, rigor dan relationship. Relevance ataupun ke kerelevenan bermaksud pembelajaran sejarah perlu dikaitkan dengan dunia sebenar. Murid perlu memahami bahawa peristiwa masa lalu mempunyai hubungan langsung dengan isu-isu sosial, ekonomi dan politik semasa kini. Sebagai contoh, perjuangan menuntut kemerdekaan boleh dikaitkan dengan cabaran mempertahankan kedaulatan negara dalam era globalisasi. Ligur pula adalah kesahihan yang menekankan keperluan menggunakan sumber sejarah yang sahih dan pelbagai. Murid perlu dibimbing untuk membezakan antara fakta dan tafsiran agar mereka dapat menilai maklumat secara kritis. Sementara itu, relationship menekankan pembinaan hubungan antara guru dan murid serta antara murid dengan rakan sebaya. Hubungan yang positif mewujud, mewujudkan suasana pembelajaran yang selamat, saling menghormati dan berempati terhadap pelbagai latar belakang sejarah. Oleh itu, melalui tiga hari ini, pembelajaran sejarah tidak lagi bersifat terasing tetapi menjadi sesuatu yang hidup, relevan dan membentuk pribadi murid sebagai warga negara yang berfikiran matang. Seterusnya, implikasi kepada amalan pengajaran sejarah. Jadi, pengintegrasian KPBB bersama elemen 6C, 3E, dan 3R menuntut satu anjakan paradigma dalam dalam amalan pengajaran guru sejarah. Guru tidak lagi di, dilihat sebagai penyampai mat, fakta semata-mata tetapi sebagai pereka bentuk pengalaman pembelajaran yang berpusatkan murid. Pendekatan tradisional yang menekankan hafalan kini digantikan dengan pendekatan projek dan inquiry yang menuntut murid berfikir, menilai dan mencipta. Sebagai contoh, Guru boleh melaksanakan projek wartawan masa silam Di mana murid menghasilkan laporan berita Berdasarkan peristiwa sejarah tertentu Jadi melalui aktiviti ini Murid dapat mengaplikasikan kemahiran komunikasi dan, dan kreativiti mereka Guru juga boleh meng mengadakan debat Tentang isu-isu kontroversi sejarah Untuk memupuk pemikiran kritis dan pembentukan karakter. Selain itu, lawatan maya ke tapak warisan dapat meningkatkan minat serta kere kerelevanan pembelajaran. Kesemuanya menunjukkan bahawa guru perlu lebih fleksibel, inovatif dan berpaksikan kepada keperluan murid dalam menjayakan pendidikan sejarah yang berkesan. Jadi kita telah uh, menghampiri pengakhiran daripada video ini. Jadi sebagai rumusan pendidikan sejarah yang berkesan bukan sahaja impian tetapi satu realiti yang boleh dicapai apabila guru memainkan peranan sebagai pereka pengalaman pembelajaran bermakna. Untuk merealisasikannya, guru perlu menguasai pedagogi inovatif mengintegrasikan kemahiran abad ke-21 melalui 6C ini serta melaksanakan pendekatan KPBB 3I dan 3R secara bersepadu. Malamat akhirnya ialah untuk melahirkan murid yang bukan sahaja mengetahui sejarah bangsanya tetapi juga memahami nilai-nilai kemanusiaan. Mampu berfikir secara kritikal dan berupaya berperanan sebagai warga negara yang bertanggungjawab. Sejarah yang diajarkan dengan cara yang bermakna akan menjadi jaminan diri, membentuk kepribadian murid dan menanam sifat semangat cinta akan tanah air tersebut. Jadi justru itu marilah kita bersama-sama memastikan bahawa pengajaran sejarah terus menjadi wadah penting dalam membina generasi yang berilmu, berjati diri dan berwawasan demi masa depan negara. Sekian terima kasih.